Okey, soalan D. Macam ni tak nak buat. 4 darab negatif 7 darab 2 kita asingkan. 4 darab negatif 7 darab 2 and then M. Okey, M ni kuasa 3, lepas tu kuasa 2, lepas tu kuasa negatif 4. So kita buat 3 tambah 2 tambah negatif 4. 3 tambah 2 tambah negatif 4. Yang N pula, negatif 2 tambah 3. Okey, begitu. So, dekat sini kita tekan kereta. 4 darab negatif 7 darab 2. Dia akan jadi negatif 56. Lepas tu, yang M ni, 3 tambah 2 tolak 4. So, 5 tolak 4, jawapan dia 1. N pula, negatif 2 tambah 3, 1 juga. Okay, kalau kuasa 1 kita nak tulis tak kuasa 1? Tak perlu tulis eh. So jawapannya negatif 56 mn. Okay, macam tu. Soalan E. 805 darab 8 negatif 3 darab 8. Okay. Ada tak siapa-siapa yang buat macam ni? 8 darab 8 darab 8. Lepas tu 5 tambah negatif 3 tambah 1. Sebab 8 ni kuasa 1 kan? So tambah 1 lah. Lepas tu 8 darab 8 darab 8. Jawapan dia 512. Yang ni kita selesaikan. 5 tambah negatif 3 tambah 1, jawapan dia 3. Lepas tu 512 kuasa 3. Calculator. 512 kuasa 3. So jawapan dia 134,217,728. So jawapan dia 134,217,728. Okey, ada tak siapa buat macam ni? Okey, jangan buat macam ni eh. Salah eh. Kenapa salah? Sebab kita tak perlu darab 888 ni. Sebenarnya jawapan ni macam ni. 8 ni 1 je. Lepas tu 5 tambah negatif 3 tambah 1. So jawapan sebenarnya adalah 8 kuasa 3. Dan jawapan dia 512. Ni baru betul. Ni salah eh. Awak jangan buat 888 macam ni. Kenapa? Sebab, macam ni tengok ni. Law dia. A kuasa M darab A kuasa N. Kita tambahkan kuasa dia. A tu kita, satu je A dia. Kalau kat sini 8 dengan 8, so 8 lah. Satu je 8. Tak perlu kita buat 8 darab 8. Kan? Macam ni. X ada 2. Tapi kita tulis satu je. Habis yang kita darab ni apa? Yang kita darab ni, nombor ni tak ada kuasa. 2 dengan 5. Dia mana ada kuasa kat sini kan? That's why kita darab. 8 ni ada kuasa. Kan 8 kuasa 5, 8 kuasa negatif 3. So tak payahlah buat darab macam ni. Buat je 8 satu je. Ni 8, ni 8. So satu je 8. Kan? Kalau yang ni 4 dengan negatif 7. Kenapa kita darab? Sebab 4 tak ada kuasa. 7 pun tak ada kuasa. So kita darab lah macam biasa. Tapi 8 ni ada kuasa. Bila ada kuasa, tak payah darab macam ni. Buat satu saja. 8, 8, 8. Satu je 8 tu. Macam ni kan? X, X. Satu je X. P, P. Satu je P. Q, Q, Q. Satu je Q. 8, 8, 8. Satu je 8. Okay. Ni faham eh? Okay. Soalan F. Okay. 2 dengan 2 lah kan? 2 dengan 2. Okay. Kita selesaikan. 2. 3 tambah negatif 3. Okay. Lepas tu ada darab. Darab lah. 3 negatif 5 tambah 2. Okay. 3 tambah negatif 3. Dia akan jadi kosong. Negatif 5 tambah 2 dia akan jadi negatif 3. Okay, ingat tak cuba cakap? Kalau 2 kosong-kosong, abaikan. Okay, so nanti dia akan jadi 3 negatif 3. Lepas tu tukar jadi positif. 1 per 3 kosong 3. Okay. Apa ni hukum pertama kan? Kita dah belajar kalau negatif tukar jadi positif. And then dia akan jadi 1 per 27. Okay, begitu.